siapa pula? Silakan duduk. Awak duduk kat kursi saya. Alamak, serius. Tapi tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, memang di bawah bulan purnama ni saya boleh berbual dengan siapa-siapa je. Okey. Siapa-siapa. Siapa-siapa yang ada kat sini, duduk kat sini. Dan awak dah duduk kat sini, kenalah saya tanya awak. Okey. Selamat datang. Sekali lagi di bawah bulan purnama. Bersama saya kali ini, kenal bukan tak kenal. Namanya Puan Anissa, Puan Anissa daripada bukan daripadalah, dia seorang usahawan, entrepreneur. Ya, seorang usahawan daripada syarikat Kids Paradise. Khabar? Baik, alhamdulillah. Lama tunggu? Lama sih. Tak payah pancit sebab sampai lapar tau. Aduh, okey jap. Nanti akan ada orang datang. Okey. Bawa makanan. Okey. Sebab saya tayar pancit, okay. Jadi saya jalan jauh dalam. Tak apa, biar lambat sekan selamat. Betul. Dalam 2 km lah saya jalan. Okey. Puan Anissa ni saya nak tanya, kenapa Kids Paradise? Kenapa Kids Dia Paradise? Dia macam playground. Bukan playground eh? No, bukan. Bukan apa? Kenapa Kids Paradise? Because budak-budak semua daripada Allah ciptakan anak-anak semua daripada jannah kan? So that's when we change it to Kids Paradise. InsyaAllah. So itulah kita punya, that's the name yang kita choose untuk company kita. Subhanallah. Simple je. Tak complicated pun. Tak. Subhanallah. Okay. Alhamdulillah kita bertemu sekali lagi. Di bawah bulan. Okay. Apa yang dijual oleh Kids Paradise? Okey, 2009 Kids Paradise started 2009. I jual baju budak-budak, I jual jubah budak, tudung budak, tasbih, semua untuk budak-budak. Right. Lelaki perempuan tak kisahlah. Tak kisah. Okey. So name it lah, ikut trend lah. Kalau it's romper, I jual romper. Kasut budak. Kenapa tercetusnya idea ni untuk budak-budak? Kenapa tak macam, okay, aku nak buat untuk orang tua, pampers orang tua? Okey, sebab kenapa baju budak-budak ni mahal? Oh ya, betul. Mahal sekali. Memang. So bila kita dah tahu supplier yang supply baju budak ni, padahal harga dia murah, tapi kalau you beli kat kedai, diorang markup so much. Betul. So that's when I cakap, anak I dah ramai kan, dah 4 anak. So I was like, okay lah, let me do something so that harga dia reasonable. Orang macam I yang tak mampu pun boleh mampu, boleh beli. InsyaAllah. So that's when I started buat I punya own research pasal baju-baju supplier dia mana. So semua you boleh cari daripada China. So senang lah kan? Which is betul lah. Ni 2009 lah. 2009. So sebelum 2009 tu, what were you doing? I was just a full-time housewife. Jaga budak-budak. Right. Tak kerja, nothing. Because I punya highest qualification was only N-level. Okay. So I rasa macam, siapa yang nak jangan rasa N-level tu rendah. So I rasa macam, memang rendah. Kerja ke apa ke, tapi I pergi madrasah lah, belajar. Of course. Then I tell myself, okay lah, I pergi madrasah, I belajar. Jadi suri rumah, didik anak-anak. So tak ada niat pun nak kerja. Tak ada niat pun nak buat bisnes lah. Tak ada niat langsung. Then bila anak dah makin ramai, Singapura ni bukan murah nak tinggal kat sini. Betul. So ada niat jugalah jatuhkan niat untuk tolong. Yep, betul. To give to the society lah. Yeah. So bila 2009 tu you dah berapa anak tu at that point? 2009 ada 3. Dah besar. Okay, at this point how old are they? My first one was born 2004. Okay. So I think he was 4 years old at that time. 12 anak sekarang. Then sekarang dah 18 tahun. 18. Okay. Yeah. Okey, jadi sekarang ni dah membesarlah boleh dikatakan dah berapa tahun Kids Paradise ni? Dah 2009 sampai sekarang. Mathematics I fail lah, so you kena calculate 13 tahun. 13 tahun. Alhamdulillah. Okey, dan so bermulanya macam daripada HBB lah, betul? Ya. Yeah. Lepas tu terus sekarang? Sekarang dah ada physical office. We have shops, kita punya stockist yang ada kedai. But I have my own office. So daripada buat daripada rumah, pagi, petang, siang, malam muka I untuk buat produk je. Sekarang kita ada factory. Factory tu office ni bukanlah? Tak. Office factory.
We have our own factory, we have our own pekerja. So sekarang business dah automate. That means daripada 2009 sampai 2015, I memang jual produk orang. Jual produk orang. That means I'm a reseller of people's product. Faham? Macam baju. Contoh-contoh, okay. Macam kononnya baju, there is a seller that sells baju, I beli daripada orang. Okay. Pastu. So I jual baju orang. Oh, bukan under you punya no. Nama, jenama, bukan. Not my brand. 2015 bila I jatuh sakit tu, okay. I had mild stroke during 2015 because of my migraine. Okay. Itu yang orang introduce essential oil dekat I. Okay. So bila I nampak essential oil banyak-banyak ni semua, I tell myself I need to do something with these oils because it's too many. So that's when I do my own research. I pergi cari apa yang boleh buat dengan minyak-minyak ni semua. Itu yang I come up with my first cream. Tapi apa? Apa yang awak ada kat sini, okay, yang nak tunjuk? Ni yang lagi penting ni. Orang-orang nak tahu apa Kids Paradise ni? Apa ni? Okay, actually first product yang kita keluarkan was Vapor Rub. Okay, ni. Oh, ada ni dia. Ni dia. Magic lah. I managed to. Oh, eh. Bring this thing here. So Vapor Rub. So kita punya Vapor Rub initially was oil based. Okay. Okay, so oil based. And there are times where seasonal lah, depend on the season, dia punya beeswax tak melt properly, stain budak-budak punya baju. So mak-mak complain, alamak anak saya punya baju macam gini, macam mana nak cuci ni semua. Then budak-budak, diorang pakai minyak ni dekat tapak kaki, budak-budak lari, jatuh because slippery. So I am very particular about safety. Even anak saya umur 18 tahun pun, safety is very important. So what we did was, we get the lab tech to reformula the base to water base. So water based means you dah pakai je kan, dia cepat-cepat absorb. Dia absorb lah. So dia tak ada slippery, dia tak ada oily, semua tak ada, dia absorb. So dia punya effectiveness is lagi faster. Okay. So kenapa kita taruh tube? Ada, dia tahu tak kenapa kita pakai tube? Initially it was a jar, you open the jar. Macam Vicks, macam Vicks. Yes. Now we put it in a tube. Oh, you senang berdiri lah. Salah. As a father point of view, what you think? Safety. Jadi okay, why? Susah kan nak buka kan? Kalau buka budak-budak senang makan. That's one of the reason. They open the cap, they tend to just swipe it and put it in the mouth. Okay. And then sometimes kita punya tangan, kita tak tahu whether bersih ke tidak, it will contaminate that whole cream inside the jar. Betul. And then lepas tu kita tak tahu benda tu rosak, kita apply pula kat badan budak. And what causes the allergy reaction? Bukan kita punya product, it's how you keep our product. So benda tu dah maybe dah contaminate because you tak tutup properly, you apply kat badan anak you, allergy reaction, itchiness happen, then you blend gitu. Betul. So that's when we come up with tube, you picit sebanyak you nak, then like. Contamination rupanya. Yes, jadi kalau macam ini, You just picit kat anak you punya badan banyak you nak ataupun kat tangan you, and done. And you cakap ini untuk adult pun boleh? Adult pun boleh. You pun boleh pakai. Jadi ni Vapor Rub ni untuk apa? Respiratory issues, cough, asthma, bronchitis, semualah, anything lah. So, kenapa dia tengah ada flu ke? Tak pakai je. Saja saja sebab lembut kan? Salah. Boleh. Boleh pakai je. Okey, jadi selain daripada Vapor Rub ni, okey. Kita ada roll on, but hari yang lupa nak bawa roll on lah. Okay, sorry, tak apa. Minta maaf ya. Roll on untuk ketiak ah? Tak adalah. Oh, bukan. Itu belum lagi, itu nak. Oh, itu ada Rono ah. Asal roll on je ada Rono siapa ni. Okey, apa ni? Itulah, itu nama mak-mak kita tahu dia pakai. Tengok. Dia pun tahu. Dia mesti dah tua lah. Jangan diingatkan. Okey, apa ni? Okey, this is relaxation and bedtime blend. That means I come up with this mixture. Okey. That means dalam minyak ni, when you hear the word blend, means dia ada lavender. That means dia ada so many essential oil. Betul. So many single oil mix into dicampur. Okey. So ini kita punya. Okey. Okey, ini boleh pakai untuk diffuse. Kita ada dalam rub pun. Kita ada dalam roll on. So customer can choose whether they want to diffuse it, whether they want to roll on their body or they want to use it in a cream form. Semua ada ah. Semua ada. Dah siap ah. Semua dah siap. Oh, jadi okey ni relaxation and bedtime. Jadi kalau macam susah tidur pakai dia. Macam gitu. Anak you kalau susah tidur ataupun you balik kerja penat. And you know, yelah you suka cycle kan. Tapak kaki sakit. Suruh isteri you pakai kat tapak kaki you. InsyaAllah you boleh tidur. Janganlah tidur sekarang. Jangan tidur sekarang. Problem. Pergi pakai sekarang pula. Okey. Jadi ini yang awak punya. Yes. Under Kids Paradise. Yeah. Ada yang awak jual bukan awak punya? Tak ada. Mana ada? Oh, tak ada. Semua kita punya. Ini minyak pati. Essential oil panggil minyak pati. Okay. Minyak pati ni yang macam kononnya peppermint. We have a manufacturer, a supplier to supply as a peppermint essential oil. Faham. So kita pakailah macam-macam. Peppermint.
okey, yang ni peppermint eh. Okey, minyak pati yang tak dicampur eh. Betul. Dia memang raw daripada yalah original. Yang ini ada juga yang lain-lain ni, ada relaxation lavender, lavender pun semua. Dalam belakang ada banyak ingredient. Lavender, sedarwood, chamomile. Yeah. Oh, tu ni semua yang yang dicampur. Yeah. Okey, okey. And boleh dapat dalam different form. Correct. Roll on cream, cream and diffuse. Diffuse. Okey, yeah. Okey, okey. Alhamdulillah, Kids Paradise eh, bukan jalang-jalang eh. Masya kita Allah. Mesti support, insya-Allah. Orang Melayu, bisnes orang Melayu kita, kalau bukan kita siapa lagi? Okey. Okey, lebih perak. Okey. Jadi sekarang ni at this point ni, berapa banyak produk yang you dah buat? So far more than 30. Wish. Tak sangka tau. Bukan senang eh, like macam mana you dapat idea untuk nak buat minyak ni? Macam minyak dagu ni semua orang buat, tapi tak ada buat minyak dagu. Tak. Minyak slim nak buat pun tak boleh, tak buat sebab tak slim. Minyak tak untuk slim. Untuk slim lah. Tapi ni untuk budak-budak kan. So memang mana tahu boleh expand ke. InsyaAllah, insyaAllah. Why not? Okay, okay. So dah 13 tahun eh. You ada pakai tak produk air ni? Tak tahu. Kalau saya tahu pasal Kids Paradise ni, of course saya dah beli. So saya tak tahu. Tak, saya pun ada anak-anak. So since dah memang rezeki kita ditemukan eh, hari ini, mungkin memang tergerak untuk saya nak beli barang-barang awak. Boleh? Jadi kalau macam mana tu kalau saya nak beli barang-barang ni? Atau orang-orang kat dalam online ni dia nak beli barang-barang. You boleh pergi dekat kita punya website www.kidsparadise.com or you boleh pergi kat kita punya Instagram Kids Paradise. Okey. Dia punya spelling bukan S tau, KIDZ. PARADIZE, okay? Oh, Kids. And you can get from kita punya stockies. I have 4 stockies and below each stockies ada 5 resellers. So all around Singapore. And we have vending machine. Wah, vending machine dekat White Sand and vending machine dekat Bugis Junction. So in case of emergency where you know 1 am in the morning you need produk kita, lari pergi vending machine. Yeah. Kat mana lagi vending machine ni? White Sands dengan Bugis Junction. Semua kat luar taxi stand. You don't have to go into the shopping mall. Okey. Yeah. Oh, very accessible eh. So, alhamdulillah. Pernah tak you rasa macam yalah bisnes ni kan dah bertahun-tahun kan. Pernah tak you rasa macam ada orang iri hati dengan you punya bisnes? I rasa banyak. Macam apa mana, yang you rasa? Buatkan mana, you rasa. Macam mana I tahu is suddenly bertahun-tahun produk tak ada problem. Suddenly produk ada problem. Macam sengajalah orang nak cakap pasal macam something happen to the bottle lah ataupun allergy reaction dengan I punya child. Padahal dia dah beli dah lama. Because kita ada punya record apa. Tiba-tiba they come and say all these things. But I have to handle professionally lah. Kalau you nak refund balik, I akan refund. Kalau kita nak pakai, you jangan pakai. You nak try brand baru pun, you pergi try. I tak kisah. Tapi kalau dah terjadi macam itu, dia cakap allergic reaction, you nak buat apa macam so when, kena bayar. When this thing happen again, what I did was, I went to send all my product for lab test. There's a lab, yeah, Singapore boleh dapat. I send all my product for lab test to see whether, because kita do from home kan, kadang-kadang abuk termasuk lah, apa-apalah, you know. So send for lab test and my product is safe. There's no issue that can cause any problem because kita pakai semua natural ingredient. So I just leave it lah. It happen but tak apa. Saya dengar awak ni akan bagi-bagi bag-bag LV untuk resellers awak. Macam mana saya nak jadi reseller? You kena hit, bukan senang tau nak dapat bag LV. Itu sebab? You kena hit the highest sales baru you dapat bag LV. Okay. Kalau tak, no LV for you, it's just for me. Okay? Highest sales eh? Yes. Jadi sebagai seorang bos, you seorang je lah, zin. Macam you yang buat, you yang jalankan bisnes ni. Pada mulanya memang you seorang je lah. Ke ataupun you ada macam your family members untuk help you? Definitely not your kids lah kan. My father helped me with the finance. Okay. Because I told him I wanted to start a business. He's a businessman. I see. So I check out dengan my father, I nak start business. My father kata, okay lah, I kasi you. So he gave me 1,000. So I had to utilize that 1,000. That was back in 2009. Nine lah. So itulah duit tu rolling sampai nari. And so, you seorang lah. Okay, apart from your father, you seorang je lah yang jalankan. I seorang start this.
And mana you dapat idea untuk ajak? Ya, terkejut sih. Siapa ni? Ni Anita Sarawak. Biasalah pakai gini. Tengok Kung Fu Panda, takut tau. Eh! Dia memang Kung Fu Panda dulu. Tapi hari ni dia pakai Veil. Ni apa ni? Okey ni, biasalah. Makanan kegemaran saya. Dia bawang goreng. Yelah, bawang goreng makan macam itu. Kita mak-mak tak makan bawang goreng macam ini tau. Sebab tu saya bukan mak-mak. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan dengan mi soto. Dengan nasi. Cuba. Masya Allah. Bismillah. Oh, best kan? Lain kan? Dia boleh makan macam itu. Biasalah. Eh? Kalau bawang goreng daripada The Dapur SG. Okay? Ada Dapur SG. Jangan malu-malu. Okey, bismillah. Makan ini. Okey, jadi kita tengah bawang goreng pula. Ini mesin. No. Tak, you jalankan seorang. Oh, how I started. Oh, ya, jalankan seorang memang seorang. Mana you dapat idea? Okeylah. Ni benda boleh research lah kan. Minyak ni, campur minyak ni, campur garam sikit. Okeylah. Okey, macam mana ni? Macam mana you tahu berapa persen ni okey ni masuk? Okay, you itu, tak ada lab. Tak ada. I tak ada laboratory. Ya, yeah, I don't have aromatherapy background semua tak ada. So, I just read up and read up the benefit of each essential oil. Correct. Then I mix on my own. So there come to a point of time where I tell myself, I think I cannot do this because kita handle daripada infant now. So Tuhan punya kuasa, COVID happen. I managed to get a lab tech. People who specialize in all this research R&D team, who knows how many percent for this, how many percent for that, is it safe for infant, is it safe for adult? Correct. I managed to get these people to work for me. So sekarang kita punya product is not me doing that. That means I dah kasi punya resepi kat orang. So they re-edit the whole thing to make it safe from infant to adult. I'm very particular when I come up with something, it has to be perfect and it has to be safe. Of course. So kalau I saya, don't mind paying people. Kalau saya sebagai seorang pembeli, anak saya nak pakai untuk anak saya. Of course saya pun nak kena tengok ini betul ke dia ni, you know. Boleh ke percaya ni letak kat aku punya anak aku punya leher ni? Ya. You know, tiba-tiba besok bangun panjang leher dia macam mana? Tak boleh percaya. So that's why macam mana how do you like approve it yourself? Like macam how do you ensure to this customer that it's very safe for your kids? Because you know why? I started from 2009, right? Correct. So my customer dah percaya dengan have that trust on me. So I thank them because whatever I keluarkan, they dare to take the risk to try. Saya rasa memang dah tertulis lah. Rezeki ya. Rezeki memang betul. Tak semua orang ada, you know, rezeki macam awak ni. I mean, selain daripada berkat usaha, you know, doa daripada ibu bapa. Betul. But at the same time, you know, you need that extra luck and also rezeki. Kalau dah tertulis memang you punya lah. Betul. Yeah. Betul. Sometimes macam mana you dah usaha, buat sedaya upaya, dah belajar tinggi-tinggi tapi kalau tak ada rezeki tu bukan you punya pun tak akan terjadi. Ya, yeah, and another thing, kena hardworking lah. Betul. Have to be very hardworking. Kalau kita nak something and then kita relax je thinking that the thing will fall from the sky, that's not going to happen. You kena rajin lah kan. Betul. Yeah. Ni dah macam rancangan rancangan untuk beri kita semangat dan jangan untuk kita terus maju ke hadapan. Jangan ingat yang kita tak boleh. Sharing. Oh, okey. Okey. Yalah, berbalik pada you know you campur-campur benda-benda ni semua. Kan? You dapat idea untuk nak campur-campur. Pernah tak buat macam saya cakap tadi, minyak dagu ke love potion ke? Kalau ada love potion, I dah try dah lama. Belum lagi. Nanti I buatkan lagi. Kira you pernah nak cari lah ni. Pernah cari. Tak adalah, belum pernah buat lah. Janganlah buat cari pasal. Macam pernah satu ketika tu nak give up tak? Pernah. Penat. Penat. Penat kenapa? Sebab I nak kena masak. I nak kena kemas rumah. I nak kena ajar anak-anak. I nak kena fulfill customer's orders. I rasa macam terlampau penat. Macam nak give up. To me, I feel, is this what I want? Duit lebih tapi penat. Happy ke? Then I tell myself, no, I'm doing this for my children. Yeah. My children need this extra in order for them to have education. Kat Singapore, you need education, right? So, itu yang... And of course, comfortable life. Yeah, kan? Comfortable life, education. Itu yang tell me to push myself to don't give up. A lot of competitors start coming in.
Competitors, but a lot, because we are the first one to start. Then followed by so many people start doing it. But I believe that if people are doing what you're doing, means you're doing something good. That's what orang nak copy kan? So it's okay lah, rezeki in Allah's hand. Eh? So kita just redo. Hai, kata-kata yang saya rasa... Tak, it's a reminder for me also. Okay, next episode, jangan terkejut eh. Saya datang dengan Harley Davidson. Ha, ha? Jangan main-main eh. Apa basikal? That's why. Kita mesti pandang ke hadapan. Betul. Ataupun yang nak saya punya Brompton. Jangan ketawa-ketawa eh. Kita upgrade Brompton ke? Wah, oh, Brompton lah. Okay, mula-mula dengan Brompton okay dulu lah. Ni tiba-tiba nak Harley Davidson eh. Ha, ya. Sebelum kita pergi, saya rasa lagi. Okay, okay. Eh, sedap lah benda ni yang nak beli. Ha, ada. Ada. Okay. Awak beli daripada sini, saya beli daripada awak. Okay, boleh. Okay. Saya nak pergi kedai basikal, kan tak ada saya pancit awak. Tunggulah nanti ada orang datang beli awak. Eh? Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Ustazah. Eh, Ustazah. Eh, janganlah. Jauh lah kau pun. Saya suka lah. Okay. Okay. Lelo. Take care. Okay.